Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya Nisa dan mari kita lihat apakah perkara menarik yang berlaku dalam dunia teknologi dalam dan luar negara sepanjang minggu ini. Berita minggu ini dimulakan dengan peranti iPhone 6s dan iPhone 6s Plus. Kau bukan yang ni, telah mula dijual secara rasmi di Malaysia sejak malam tadi. Seperti biasa, pihak telco seperti Maxis, Digi dan Celcom telah mengadakan acara pelancaran untuknya di samping U Mobile turut menawarkannya buat kali pertama mengikut tarikh pelancaran. Di pasaran tempatan, iPhone 6s telah mula dijual dengan harga RM3,199 manakala iPhone 6s Plus ditawarkan pada harga bermula RM3,699. Bercakap mengenai Apple, mereka telah memperkenalkan iMac dengan skrin 21.5 inci pada paparan 4K di samping mengemaskini ke semua iMac 27 inci pada paparan 5K. Mereka turut memperkenalkan Apple Magic Trackpad 2 dengan fungsi Force Touch dan Apple Magic Keyboard yang hadir dengan mekanisme papan kekunci seumpama MacBook. Satu lagi produk yang diperkenalkan ialah Apple Magic Mouse 2 yang kini hadir dengan bateri terbina bersama pengecasan melalui kabel lightning. Pihak Acer minggu ini telah memperkenalkan Acer Jade Primo iaitu telefon Windows 10 Mobile dengan kebolehan menjadi PC melalui fungsi Continuum. Selain telefon, mereka telah memperkenalkan Acer Aspire Z3 iaitu desktop AIO yang boleh diubah menjadi tablet. Satu lagi peranti diperkenalkan ialah Acer Aspire R14 iaitu komputer riba dengan mod penggunaan 360 darjah bersama sokongan USB Type-C dan chip pemprosesan Intel Skylake. Pihak Dell pula pada minggu ini telah melancarkan Dell XPS 15 dengan rekaan bezel nipis infinity display pada harga bermula RM6,699. Ia hadir dengan chip pemprosesan Intel Core i3, i5 dan i7 generasi ke-6 di samping menawarkan penggunaan sehingga 17 jam pada variasi Core i7 bersama skrin Full HD. Minggu ini pihak Alcatel telah melancarkan Alcatel Flash 2 di Malaysia iaitu peranti yang memfokuskan penawaran kamera pada harga RM549. Ia hadir dengan kamera belakang 13MP f2.0 bersama sokongan Real Tone Dual Flash di samping menggunakan sensor ISOCELL daripada Samsung. Pihak ASUS Malaysia dilihat telah mengumumkan dua lagi variasi Zenfone 2 Laser yang mana kini hadir dengan chip Snapdragon dan variasi skrin 5 dan 6 inci. Mereka turut berkongsi yang mana ASUS Zenfone Zoom bakal hadir pada Disember 2015 ini bersama-sama Zenfone Max dan Zenfone 2 Deluxe SE. Selain telefon, mereka turut memperkenalkan ASUS ZenPad 10 yang mana bakal dijual bermula bulan hadapan pada harga RM1,149. Dalam berita lain, ASUS juga telah menawarkan bootloader unlock ASUS ZenFone 2 untuk kebolehan customasi seperti pemasangan custom ROM. Pihak Microsoft pada minggu ini telah memperkenalkan Office 2016 secara rasmi di Malaysia yang memfokuskan pada fungsi integrasi sosial dan kolaborasi. Perisian pejabat ini boleh didapati pada harga bermula RM219.99 setahun untuk langganan Office 365 dan RM499.99 untuk versi penuh melalui Office Home dan Students 2016. Selain Office, mereka juga minggu ini telah membolehkan pengguna menggunakan Skype tanpa akaun Skype melalui perkongsian pautan web. Minggu ini, Telekom Malaysia telah memperkenalkan web baru bersama-sama pakej Unify Advance dan Unify Biz baru. Bercakap mengenai Unify, Unify kini hadir dengan dua pakej sahaja iaitu Unify 30 Mbps dan Unify 50 Mbps di bawah nama baru Unify Advance. Ia ditawarkan pada harga bermula RM159 untuk kelajuan 30 Mbps dengan kadar muat naik 5 Mbps. Untuk Unify Biz pula, ia ditawarkan dalam pilihan 30 dan 50 Mbps bersama-sama penggunaan IP Dynamic pada harga bermula RM259. Bagi mengakhiri Mingguan Amanz minggu ini, pihak Google akhirnya akan menamatkan sokongan Notification Center pada Chrome untuk desktop kerana sejumlah besar pengguna tidak begitu menggunakannya. Selain itu, mereka juga turut mengemaskini Google Maps yang kini menyokong navigasi dengan panduan lorong untuk jalan-jalan awam di Malaysia. Sekian rangkuman ringkas daripada kami di Amanz. Jangan lupa layari laman amanz.my untuk pelbagai berita lanjut dan artikel menarik dan langgani saluran YouTube kami. Saya Nisa untuk Amanz. Yosh!